Sejahtera. Setiausaha Agung Barisan Nasional BN Tan Sri Anwar Musa, Naib Presiden UMNO Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob dan Setiausaha Agung Perikatan Nasional PN Datuk Sri Hamzah Zainuddin hadir di salah sebuah hotel terkemuka di Kota Kinabalu. Pertemuan dipercayai bagi mengadakan perbincangan mengenai calon Ketua Menteri Sabah. Selain mereka, beberapa ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada Barisan Nasional BN, PN dan Parti Bersatu Sabah PBS turut hadir dalam perbincangan yang diadakan secara tertutup itu. Antara yang hadir termasuklah pengerusi BN Sabah, Datuk Seri Bung Muhtar Radin, Ketua Badan Pimpinan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Datuk Seri Haji Jinor, Presiden Parti Solidariti Tanah Air Kustar, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan dan beberapa pemimpin kanan parti yang lain. Turut kelihatan beberapa ADUN bebas yang mesra PN, antaranya Datuk Rubin Balang.